Yan kumati. Yan. Yan master babu mak kucing. Angade wak kuba. Ada dah mi babu floor dia. Macu kuba mana ya? Kamu kena ni mu? Makan mana ya? Nampak ni tungja mu? Nampak ni. Ya bersih kumitung anak-anak kubah namin mutel bijak. Ya bersih kumitung anak kah dah. Ya bersih kumitung anak ni mah. Anak min kustung ah kumitirang. Hui. Welcome mukul puna naga. Hui. Ada kumitirang mai mai ketak naga. Ayo akan tidur pak ah. Akan jangan aku ikut.